boleh ya? Tunggu motor tu keluar. Jom. Kita, jom. Neng. Tak on, tak kiri pick up. Ikan. Macam mana? Bukan. Waalaikumsalam. Abi pergi pekan pukul berapa? Sekarang. Oh, sekarang. Abi boleh ambil Sarah di kedai Pak Ajis kah? Kamu nak buat apa? Sarah mau pergi beli kek. Kamu nak pergi dengan siapa? Kawan-kawan Sarah pun mau ikut sekali. Okey, nanti Abi datang ambil kamu. Okey, Abi. Naik tu kereta bapak dia. Nanti kau tengok salah macam mana bapak dia tu. Abi, Abi. Kak. Okay guys, jangan lupa subscribe Napi Dola dan share and comment dan on notification. Okay, saya tunggu di subscribe. 1, 2, 3, 4, 5. Okay, subscribe gratis. Okey lah, beritahu ya. Nah. Okey. Tu bapa, kawan siapa? Polis tu. Tanya. Okey. Tanya tanya. Okey, nak beri. Assalamualaikum. Ya. Minta maaf, okey. Kita budak ni mau pergi baca. Pak, bawalah. Kalau itu sudah lama tak berada. Betul nanti. Kita punya. Kita budak ni sini ke rumah Pak nanti kita lebih tahu. Yang lima. Betul ya. Kalau begitu, kami jalan dulu sekejap sekejap. Dalam satu jam setengah itu sudah datang. Ya, assalamualaikum. Kau nyanyi dua lagu nak hujan. Kalau kau nyanyi tiga lagu mesti tak hujan. Aduh, ada dalam ni? Hah? Ada. Nanti kita pergi karaoke. Nas, tepi Nas. Nampak kamu. Nas, nampak kamu Nas.
Ah, dia enter, enter. Enter. Bisa tak nampak, tak nampak. Enter beri. Ha. Abang daripada sini, bang? Ha. Mas ah daripada sini pergi ke sana. Okey. Assalamualaikum Pak. Waalaikumsalam Sarjan. Ya. Budak-budak ni mau pergi bandar sekejap. Oh, Mbah. Kenapa Sarah? Kena syuting kan? Oh, Sarah tak pasal. Okey, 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 okey. Okey, sekali sekali Sarah limpas. Tepi Sarah basah. Aduh, Sarah basah, Sarah basah. Okey, tak apa, tak apa. Dia salam macam tadi ke bang di depan sikit malam. Okey. Nanti apa masuk dia? Assalamualaikum. Ya. Tadi pagi pak cik sini masuk baru salam. Okey. Okey. Take 2. Assalamualaikum. Waalaikumsalam Sarjan. Ya, ya. Minta maaf Pak. Budak-budak ni mau pergi bandar sekejap. Oh, bah, bawa lah. Lagipun Arun sudah lama nak ke bandar. Betul, Pak. Budak-budak ni mau pergi bandar untuk beli barang. Yang lain pun mau ikut. Oh, kenapa, Pak? Ibu bapa budak-budak ni semua saya kenal. Nanti saya bagi tahu. Betul-betul, ya, Pak. Kami pergi sekejap saja. Napa-napa, boleh. Nanti dalam lebih kurang satu jam begitu kami balik. Bah, teruskanlah. Oke, terima kasih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Arun, kali telepon motor bandar. Fokus, fokus, tau.